السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد ابدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء الى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وكربه وثوابه لله تعالى. Apa khabar saudara? Alhamdulillah Sekali lagi dengan izinnya dapat kita dipertemukan menerusi program Minda Imam Besar Yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang Kita masih menggunakan kitab Rahsia Kematian Alam Akhirat dan Kiamat Yang merupakan kitab terjemahan daripada kitab karya Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi ataupun Imam Al-Qurtubi seorang ulama masyhur pada era tahun 600 Hijrah seorang yang bermazhab Sunni Maliki seorang yang jagoh di bidang tafsir Al-Quran karya beliau yang paling monumental Al-Jami' li'ahkamil Quran setebal 20 jilid dan beliau juga telah mengarang sebuah kitab yang sedang kita bahaskan iaitu At-Tazkirah fi ahwalil mauta wa umuril akhirah yang diterjemahkan ke bahasa Melayu kepada rahsia kematian alam akhirat dan juga kiamat. Saudara alhamdulillah juga hari ini hari Rabu 20 hari bulan Januari tahun 2021 bersamaan 7 Jamadil Akhir 1442 Hijriah dan kita masih lagi dalam suasana berhadapan dengan bencana non-alam yang berskala internasional dan tanpa disedari sejak daripada 18 Mac tahun 2020 yang lalu hinggalah hari ini genaplah 308 hari ataupun tepatnya 10 bulan 2 hari kita berada pada satu tempoh kordon saniter tempoh perintah kawalan pergerakan yang mana memasuki tahun baru tahun 2021 ini pula kita sekali lagi uh, diarahkan semula untuk berada di dalam perintah kawalan pergerakan PKP ataupun Movement Control Order ini MCO ini untuk tempoh 14 hari bermula daripada 13 hingga 26 Januari tahun 2021 maknanya kurang lebih ada tinggal 6 hari saja lagi Cuma perintah PKP kali ini melibatkan tiga peringkat pelaksanaan. Ada negeri yang membuat PKP, ada negeri yang PKPB dan ada negeri yang PKPP ataupun pemulihan. Cuma perkembangan terbaru berdasarkan kenaikan kes yang mendadak telah menyebabkan negeri Kelantan dan beberapa bahagian dan daerah di Sarawak seperti Sibu, Selangau dan Kanuit telah dikenakan juga perintah kawalan pergerakan bermula 16 Januari hingga 26 Januari tahun 2021 selain daripada rakan-rakan kita di Port Dickson dan Seremban yang juga dikenakan perintah kawalan pergerakan bermula 19 Januari iaitu hari semalam dan akan tamat pada 1 Februari nanti kurang lebih 2 minggu itu biasa kita berharapkan kepada masyarakat akan terus mengamalkan normal dan juga kelaziman-kelaziman baru dalam kehidupan dan berusaha untuk mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Kita pernah menghadapi keadaan ini pada Mac tahun lalu dan kita pernah berjaya melandaikan lekuknya. Kini selepas 10 bulan kita sekali lagi diuji. Mari kita lakukan sekali lagi. Insya Allah dengan izin yang maha kuasa kita boleh melawan pandemik ini. Balik kepada kitab kita, bagi yang ada kitab, kita membahaskan hari ini masih lagi bab yang ke-10 pada halaman 659. Bab 10 halaman 659. Babu majaa fi shiddati azabi ahli al-ma'asi wa idza yat'hamu ahli an-nar bidzalika. Bab orang yang mendapat seksa yang paling berat di akhirat ni muka surat 659 kita bacakan riwayat-riwayat yang dicatatkan oleh tuan kitab daripada Ibnul mubarak qal akhbarad Musa bin Ali bin Rabah qal sami'tu abi yazkur an ba'd ma hadasa. qal salasatu qad azu ahlan nar wa kulu ahlin nar fi adha رجال مغلقة عليهم توابيت من نار، وهم في أصل الجحيم فيضجون، حتى تعلو أصواتهم أهل النار فيقول لهم أهل النار ما بالكم من بين أهل النار فعل بكم هذا فقالوا كنا متكبرين. ابن المبارك من روايات كان Musa موسى بن علي بن رباح berkata Tiga golongan manusia yang amat mengganggu penduduk-penduduk neraka yang lain dek kerana pedihnya azab yang sedang mereka terima. Padahal penduduk neraka yang lain juga terseksa dengan seksaan masing-masing. Pertama, orang yang dikurung di dapur api paling dasar dalam neraka Jahim. Mereka menjerit kuat-kuatnya sehingga pekikan mereka didengar oleh penduduk neraka yang lain. Maka penduduk neraka yang mendengar ini bertanya kepada mereka, bagaimana keadaan kamu dahulu sehingga kamu diazab seberat ini lebih teruk pada kami? Kami ini dah teruk dah. Entah orang ini lagi teruk lagi. Maka dijawab oleh orang-orang ini, kunna mutakabirin. Dulu kami di dunia sombong. Sombong pangkat kedudukan, grade, jawatan dan bagai-bagai lagi. Sombong, sombong. Yang kedua, warjalun qad syaqqat butunihim yusabbihuna am'aihim fin nar faqala lahum ahli nar ma balakum baini ahli nar fa'al bikum hadha qalu kunna naqtati'u huquqin nas bi, bi, bi imanina wa amanatina Kedua, orang yang teruk diseksa dalam neraka adalah orang yang membelah perutnya sendiri dan mengeluarkan ususnya. Lalu usus itu mereka tarik ke dalam api neraka. Penduduk neraka lantas bertanya, bagaimana keadaanmu dahulu sehingga diazab seberat ini? Mereka menjawab, kami ketika di dunia dulu sering mengambil hak orang lain dengan cara khianat dan melakukan sumpah palsu. Yang ketiga, warijalu yasauna bainal jahim wal hamim لا يقرون قبل لهم ما بالكم من بين أهل النار فعل بكم هذا قالوا كنا نسعى بين الناس بالنميمة Ketiga, orang yang terus-menerus berjalan munda mandir antara neraka Jahim dan neraka Hamim. Penduduk neraka yang lain bertanya, bagaimana keadaan dahulu kamu dahulu sehingga diazab seberat ini? Mereka menjawab, kami dulu kunna nas'a bainan nas bin namimah. Kami dulu kerja kerja kami adalah melaga-lagakan manusia. Baik. Seterusnya buka muka surat 660. Ada riwayat daripada Ismail bin Ayyash. Al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam hadis ini akhbarana Ismail bin Ayyash hadatsani Taghlab bin Muslim an Ayub bin Bashir al-Ajli An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal <coughs> arba'atu yu'adzuna ahla an-nar 'ala ma bihim min al-adha yas'auna bain al-jahim wal hamim yad'una bil wail was subur yaqulu ahli an-nar ba'dhum li ba'd um. ma bal ha'ula'i qad adzuna 'ala ma bina min al-adha qaal farajulun mughlaqun 'alayhi tabuta min jumrin diriwayatkan daripada Ismail bin Ayash daripada uh, Ibn Mani' Al-Asbahi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda empat golongan manusia yang amat mengganggu penduduk-penduduk neraka yang lain dek kerana pedihnya azab yang sedang mereka terima mereka semua berjalan munda mandir antara neraka Jahim dan neraka Hamim dan dipanggil dengan panggilan-panggilan yang celaka penduduk neraka lantas tertanya-tanya Bagaimana keadaan mereka dahulu di dunia sehingga diazab begitu berat? Hingga kami yang sedang diazab ini pun rasa terganggu. Ini pertanyaan penduduk neraka. Jadi orang pertama itu menjawab, Orang itu, kata Nabi, orang yang dikurung di dapur api. Ketika ditanya mengenai mereka, dia jawab, Orang itu meninggal dunia dalam keadaan masih menyimpan harta orang lain yang diambil dengan cara yang tidak betul dan juga tidak dikembalikan. Kemudian faraju wa rajulun yajiru Yang kedua orang yang menyeret ususnya. Ketika ditanya mengenai mereka mereka menjawab orang itu sembarangan membuang air kecil dan tidak bersuci selepas membuang air kecil. Artinya tidak cakna kebersihan selepas buang air kecil. Warajul warajul yasilu fauhu qaihan wadaman. Yang ketiga, orang yang muntah darah dari mulutnya secara terus-menerus. Ketika ditanya berkenaan mereka maka dijawab, itulah orang yang setiasa memperhatikan kata-kata keji dan caci maki. Lalu kata-kata itu sengaja digunakannya bahkan dia suka melafazkannya. Wa rajulun ya'kulu lahmahu. Yang keempat, orang yang dilihat memakan dagingnya sendiri. Ketika ditanya mengenai mereka maka dijawab orang itu makan daging manusia disebabkan mereka suka menyebarkan fitnah dalam kalangan mereka. Hadis riwayat Abu Nuaim Al-Hafiz. Jadi saudara melihat kepada riwayat-riwayat ini yang disandarkan kepada nama Nabi sallallahu alaihi wasallam ya wajar untuk kita merasa gerun bahawa rupanya ada di kalangan manusia nanti dia punya azab lebih berat daripada orang lain. Apakah sebab mereka mendapat azab-azab itu? Itu telah kita terangkan tadi. Golongan suka namimah, ya, orang yang suka bawa mulut, bawa cerita, orang yang tidak cakna kebersihan selepas buang air kecil Orang yang makan hak orang lain Orang yang sombong dan pelbagai lagi Sebab itu Tuhan Kitab memberikan beberapa panduan kepada kita Supaya lakukanlah beberapa amalan-amalan yang bagus Untuk menjadikan kita ini jauh daripada Disentuh oleh api neraka Ini disebut dalam bab Perisai-perisai neraka Maknanya ada perkara-perkara tertentu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan boleh menjadikan kita ada shield, satu perisai daripada masuk ke dalam api neraka. Dan itulah memang semangat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk nak menyelamatkan umat dia daripada api neraka. Itu memang dia punya main objektif. Sehingga kan dalam satu hadis kata Abu Hurairah, Nabi pernah menyebut masali kamasali rajulistau qadanaara. Rajulistau qadanaara. فلما أضاءت ما حولها جعل الفراش وهذه الدواب التي في النار يقعن فيها Permisalan diriku ini adalah seperti orang yang menyalakan api. Ketika api telah menyinari apa yang ada di sekelilingnya, maka akan datanglah anai-anai, haiwan-haiwan, yang akhirnya semua akan berjatuhan ke dalam api tersebut wa ja'ala yahjuzud yahjuzuhunna wa yaghlibnahu fayataqahhamna fiha sementara itu orang-orang ini terus berusaha untuk menghalangi serangga-serangga ini daripada api namun serangga-serangga itu mengabaikan mereka tetap masuk dan berjatuhan ke dalam api qal Fazalikum masali wa masalukum ana akhizun an hujazikum anin nari halluma anin nar halluma an nar fataglibuni taqahhamuna fiha maka nabi bersabda itulah permisalan diriku dan dirimu wahai umatku aku menarik ikat-ikat pinggang kamu untuk menyelamatkan kamu dari neraka dan aku berseru, jauhilah neraka, jauhilah neraka. Namun kamu wahai umatku, kebanyakan kamu tidak hirau dan tetap berusaha masuk ke dalam api tersebut. Jadi ini antara Nabi punya cita-cita, hasrat dia. Dia tidak mahu ada seorang pun umatnya masuk neraka. Dia azab dengan azab yang begitu teruk. Jadi atas dasar itulah bagi Nabi SAW telah mengajarkan kepada kita beberapa petua amalan-amalan khusus yang kalau katalah kita dapat buat ini adalah amal-amalan yang menjadi perisai pendinding kita daripada masuk api neraka. Apakah perisai-perisai ataupun amalan-amalan tersebut? Pertama sekali ada satu riwayat pernah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia bercerita Nabi bertanya kepada sahabat ala ukhbirukum biman tuharramu alaihi an-nar qalu bala ya rasulullah Nabi satu hari bertanya maukah kamu aku tunjukkan orang yang haram badannya itu disentuh dengan api neraka jawab sahabat bala ya rasulullah of course kami nak tahu ya rasulullah maka qala ala kulli hayyin layyin qaribin sahlin kata nabi orang-orang yang diharamkan sentuh api neraka pada badannya ada empat hayyin layyin qaribin sahlin siapa golongan ini ini hadis riwayat imam tirmizi pertama nabi sebut hayyin apa makna orang yang hayyin orang yang memiliki ketenangan orang yang bersifat tenang orang yang ada keteduhan zahir dan juga batinnya teduh saja tidak pengus tidak mudah marah-marah hidupnya penuh dengan pertimbangan mulutnya tidak pernah maki melaknat apa sebab kerana jiwanya teduh teduh tenang tenteram ini dipanggil orang hayyin. Yang kedua, Nabi menyebut yang diharamkan daripada neraka adalah layyin. Siapakah layyin? Orang yang lemah lembut, orang yang sopan santun. Maka disebabkan sopan santunnya itu, maka pertuturannya juga menjadi sopan. Perbuatannya juga begitu lemah lembut. Orang-orang ini adalah orang yang tidak kasar. Orang-orang yang selalu menginginkan positif dan kebaikan sesama manusia. Ini disebut orang lain. Orang lain, orang baik. Yang ketiga Nabi sebut yang diharamkan neraka padanya adalah karib. Apa makna karib? Karib ni karib. Karib, rakan karib. Orang yang akrab. Orang yang ramah, mudah diajak berbicara menyenangkan orang bagi yang mengajak dia berbicara dia murah senyuman ketika bertemu dengan orang ini kita panggil orang qarib qarib dan yang keempat kata nabi yang diharamkan neraka adalah sahlin apa makna sahlin orang yang tidak menyusahkan hidupnya tak menyusahkan orang dan dia sentiasa ada solusi bagi setiap permasalahan ...tak konah sana, konah sini. Tak menyusahkan orang. Hidupnya itu sentiasa mudah. Kalau dia berniaga, dia mudah. Dia membeli barang, dia buat mudah. Buat urusan dengan dia, dia buat mudah. Ini orang sahlin. Maka kata Nabi, ini empat golongan. Hayyin, layyin, karib, sahlin. Haram disentuh api neraka pada empat golongan ini. Hadis, riwayat Tirmizi dan juga Ibn Hibban. Sebab itu dalam bahasa mudah Nabi menyebutkan Golongan yang paling mudah Ataupun dijauhkan daripada azab api neraka adalah Orang yang perangainya molek Orang yang budi bahasanya bagus Pulau Pandan jauh ke tengah Pulau Sari bercabang dua Wajah dan badan dikandung tanah Budi yang baik dikenang jua Pipit empat dibilang enam terbang tinggi meninggalkan sarang sakit diubat mati ditanam namun budilah yang akan dikenang oleh orang orang daik memasak periuk bawa pergi ke tanah seberang bodi baik kelakuan pun elok ke mana jatuh pun disayang orang bintang timur cuacanya baik cahayanya sampai ke hutan seberang mulut manis, hati pun baik itulah budi dikenang orang, mudik berenang hilir berenang, hanyut sampai ke tanjung jati budi pun kenang, rupa pun kenang, tuanlah pandai mengambil hati jadi yang pertama sekali jadilah orang yang budiman dengan memiliki empat sifat hayin, layin, karib sahlin, orang yang Orang yang lembut, orang yang tenang, orang yang akrab, mudah berbicara, orang mesra, dan orang yang easy go lah, dia orang yang mudah kita mudah kira lah, mudah kiro. Jadi ini empat yang pertama dalam satu hadis Nabi ajarkan. Yang kelima Nabi mengajarkan untuk menjadi golongan yang diharamkan daripada api neraka adalah orang yang mentauhidkan Allah dan menjauhkan diri daripada kesyirikan mentauhidkan Allah dan menjauhkan diri dari kesyirikan ini yang kelima dan ini merupakan pokok keselamatan paling utama daripada azab Allah bukan sekadar di akhirat bahkan di dunia kerana tauhid adalah foundation kepada semua amalan tidak ada amalan yang akan dipandang dan diterima oleh Allah tanpa adanya platform tauhid. Sebab tu Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu pernah cerita ana radifun nabi sallallahu alaihi wasallam faqal ya Muaz qultu labbaika wa sa'daika summa qala mislahu salasa. Kata Muaz bin Jabal satu hari saya dibonceng Nabi membonceng keldai saya. Baginda bertanya, "Wahai Muaz, Lalu aku pun menjawab, Labbaika wa sa'daika. Saya menyambutmu, Ya Rasul. Dan baginda uh, memanggil namanya tiga kali dan dia pun menjawab tiga kali juga. Kemudian, Hal tadri ma haqqullahi ala la'ibad. Tahukah kamu, wahai Mu'az, apakah hak Allah ke atas hambanya? Maka Mu'az menjawab, Kultulak. Saya tidak tahu, Ya Rasulullah. Maka kata Nabi, Hakkullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'ah. Kata Nabi, Hak Allah atas hambanya adalah mereka mesti sembah Allah dan tidak menyengutukannya dengan sesuatu apapun. ثم صار ساعة فقال يا معاذ قلت لبيك وسعديك قال Hal tadri ma haqqul ibadi 'ala Allah idha fa'alu zalika Kemudian Nabi pun berjalan beberapa langkah kemudian Nabi bertanya kepada Bu'as lalu kata Musa saya pun menyambut labbaika wa sa'daika saya menyambutmu ya Rasulullah maka Nabi tanya lagi tahukah kamu apakah hak manusia ke atas Allah apabila mereka telah menunaikan hak-hak Allah Maka jawabnya saya tak tahu ya Rasulullah. Maka jawab Nabi Allah yu'adzibahum. Allah berjanji tidak akan mengazab manusia apabila mereka tunduk tauhid kepadanya. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi perkara yang kelima untuk menjauhkan daripada api neraka adalah kita berusaha menjaga iman. Itu yang kelima. Yang keenam, Nabi mengajarkan jagalah solat lima waktu berserta dengan syarat-syaratnya rukun-rukunnya kewajipan-kewajipannya maksudnya bukan sekadar solat tu saja apa yang membawa kepada solat seperti wuduknya tempat solat kebersihan dan bagai-bagai lagi dalam satu hadis kata Hanzalah al-Asidi radhiyallahu anhu Nabi menyebut man hafaza ala salawatil khamsi ala wudu'iha wa mawaqitiha wa ruku'iha wa sujudiha yaraha haqqan 'alayhi hurrima 'alan nar barang siapa yang menjaga solat lima waktu menjaga wuduknya menjaga waktunya menjaga rukuknya menjaga sujudnya dia yakin bahawa solat adalah hak Allah ke atas manusia maka kata nabi hurrima 'alan nar orang ini akan diharamkan daripada masuk neraka. Hadis riwayat Imam Ahmad tu yang ke-6. Yang ketujuh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan hendaklah kalau kita ni nak jauh pada neraka berbakti kepada orang tua ataupun ibu bapa. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu qila ma ya rasulullah qal man adraka abawayhi indal kibari ahadahuma aw kilayhima falam yadkhulil jannata cilakalah kemudian cilakalah tiga kali nabi menyebut Kemudian bagi dia tanya, siapakah yang celaka itu ya Rasulullah? Nabi menjawab, orang yang berjumpai masa tua daripada salah seorang atau kedua-dua orang tuanya tetapi dia tak dapat masuk surga walaupun ibu bapanya sudah berusia. Ini hadis Muslim. Apa ertinya? Dia tidak berbakti dan tidak menyantuni. Ada orang dia nak menyantuni ibu bapa tapi dia pula dah meninggal dunia dah mak bapaknya dah meninggal dunia kembali ke rahmatullah dia dia tak dapat nak menyantuni dia dah rasa rugi tapi ada orang Allah taala beri dia peluang mak bapaknya masih ada umur mungkin dah 80 90 tapi dia tak jaga pun mak bapaknya ini orang rugi orang rugi sebab peluang dia masuk syurga begitu luas kalau dia jaga santuni melayani dengan baik sementara ada usia orang tuanya itu mereka ini dijauhkan daripada azab api neraka jadi berbakti kepada orang tua ini yang ketujuh yang kelapan menjaga solat sunat empat rokaat sebelum dan selepas zuhur menjaga solat sunat empat rokaat sebelum dan sesudah zuhur. Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla zuhri wa arba'in ba'daha haruma ala nari. Barang siapa menjaga empat rakaat sebelum zuhur dan empat rakaat selepas zuhur, maka haramlah atasnya neraka. Ini hadis riwayat Abu Daud. Jadi kita berusahalah untuk buat solat sunat rawatib sebanyak 12 rakaat setiap hari iaitu 4 rakaat sebelum Zuhur, 2 rakaat selepas Zuhur. Kemudian 2 rakaat selepas Maghrib, kemudian 2 rakaat selepas solat Isyak dan yang keempat 2 rakaat sebelum solat Subuh. Sebab itu dalam satu hadis Nabi pernah menyebut Man sabara ala sa'nata ashrata raka'atan minas sunnati Banallahu azza wa jalla lahu baitan fil jannah Arba'an qabla zuhri Wa raka'ataini uh, ba'dal maghribi Wa raka'ataini ba'dal isya'i Wa raka'ataini qabla al fajri. Siapa yang selalu solat dua rakaat setiap hari dan malam, maka dibangunkan untuknya sebuah rumah di dalam surga, iaitu dia mendirikan empat rakaat sebelum zuhur dan dua rakaat selepas zuhur, dua rakaat selepas maghrib, dua rakaat selepas isyak dan dua rakaat sebelum solat subuh. Hadis riwayat an Nasa'i. Kata An-Nu'man bin Salim dari Amru bin Aus telah menceritakan kepadaku Ambasah bin Abi Sufyan dalam masa sakitnya yang membawa kepada kematiannya iaitu satu hadis yang sangat dia banggakan Ambasah berkata aku mendengar Ummu Habibah radhiyallahu anha berkata dia dengar Nabi pernah bersabda Man sallas nata ashrata rak'atan fi yaumin wa laylatin bunia lahu bihinna baitun fil jannah. Siapa yang semayang 12 rakaat setiap hari dan juga malam, maka akan dibangunkan untuknya sebuah rumah di dalam surga. Qalat <ti> Ummu Habibata, فما تركتهن منذ سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال انبسطوا فما تركتهن منذ سمعتهن من ام حبيبه وقال امر بن اوس ما تركتهن منذ سمعتهن من عنبسه Wa qala Nu'man ibn Salim ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Amr bin Aus. Kata Ummu Habibah, tidaklah aku meninggalkan semayan sunat ini sejak aku dengar daripada mulut Rasulullah. Kata Ambasah pula, tidak juga aku tinggalkan amalan solat sunat ini sejak aku mendengarnya daripada mulut Ummu Habibah. Kata Amr bin Aus, tidaklah aku meninggalkan semayang sunat ini sejak aku mendengarkannya daripada mulut ambasah. Dan kata nu An Nu'man bin Salim, tidaklah aku meninggalkan uh, semayang sunat ini sejak aku mendengarkannya daripada Amru bin Aus. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Itu yang ke-8. Yang ke-9, kata para ulama' bila dilihat dan ditinjau ke dalam hadis-hadis, Nabi mengajarkan amalan untuk melindungi kita, memerisaikan kita daripada neraka adalah sentiasalah berdoa kepada Allah supaya dilindungi daripada azab neraka. Man sa'alallahu'l-jannata salasa marratin qalatil jannatu Allahumma adkhilhul jannata wa man istajara minan nari salasa marratin qalatin naru Allahumma ajirhu minan nar. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia pernah mendengar Nabi menyebut barang siapa meminta syurga kepada Allah, ya Allah beri aku syurga. Diminta sebanyak tiga kali, maka syurga itu akan menjawab Allahumma dkhilhul jannata. Wahai Allah, masukkan orang ini dalam syurga. Wa man istajara minan nar salasa marat. Siapa pula yang berdoa minta dilindungi daripada azab neraka sebanyak tiga kali dan membacanya itu pula dibacakan ketika yang saat atau ketika yang paling mustajab iaitu semasa tahiyat akhir sebelum memberi salam maka orang ini juga akan didoakan oleh malaikat oleh, oleh neraka supaya Allah lindungilah dia Allah majirhu minan nar jauhkan dia daripada neraka sebab itu kata ulama elok doa ini kita bacakan uh, ketika tahiyat akhir sebelum salam sebagaimana yang nabi mengajarkan sebelum beri salam bacalah allahumma inni a'udzubika min adzab jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masiihid dajjal ya allah aku berlindung kepadamu daripada seksaan neraka jahannam juga daripada siksaan kubur dari ujian-ujian kehidupan dan selepas kematian serta lindungi aku daripada godaan dajjal ni hadis riwayat uh, Imam Muslim tu yang ke yang ke-10 kata ulama kalau kita nak menjadi orang yang selamat daripada api neraka kata ulama hendaklah kita ini banyakkan bersedekah dan menuturkan kata-kata yang baik. Adi bin Hatim radhiyallahu anhu dia pernah mendengar Nabi menyebut Adi bercerita, "Kuntu 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faja'ahu rajulani ahaduhuma yashku alaita wa wal akharu yashku qat'a sabili." Satu ketika saya duduk dekat dengan Nabi. Tiba-tiba datang dua orang lelaki. Yang pertama dia mengeluhkan tentang kemiskinannya dan yang kedua pula mengeluhkan tentang gangguan perompak-perompak sepanjang perjalanan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Amma qat'us sabili fa innahu la ya'ti alayka illa qalilun hatta takhruja la'iru ila Makkata bi ghairi khafirin." maka nabi bersabda adapun perompak sesungguhnya tidak lama lagi datanglah waktu yang rombongan dari Mekah keluar melakukan safar tanpa perlindungan maksudnya aman wa ammalailatu fa sa'ata la taqumu hatta yatufa ahadukum bi sadaqatihi la yajidu man yaqbaluha minhu adapun kemiskinan ketahuilah Sesungguhnya hari kiamat tidak akan tegak hingga datang satu ketika salah seorang di antara kamu berkeliling hendak memberi sedekah tetapi dia dapati tidak ada orang yang mahu menerima sedekah itu. Suma layqifanna ahadukum bayna yadai Allah laisa bainahu wa bainahu hijabun wala tarjumanun yutarjim lahu. Sungguhnya kamu semua akan berdiri di hadapan Allah tidak ada hijab antara Allah dengan kamu dan tidak ada pula orang yang akan menterjemahkan percakapan-percakapan untuk kamu summa la yaqulanna lahu alam utika malan fala bala summa la yaqulanna alam ursila ilaika rasulan fala bala Kemudian Allah bertanya, bukankah aku telah memberikan kepadamu harta? Dia menjawab, benar ya Allah. Kemudian Allah bertanya lagi bukankah aku telah mengutus rasul kepadamu dan dia menjawab benar ya Rasulullah fayanzuru ayaminihi fala yara illa nara thumma yanzuru an shimalihi fala yara illa nara kemudian dia melihat di sisi kanannya dia tidak melihat selain daripada neraka kemudian dia melihat ke sebelah kirinya dia pun tidak melihat selain daripada neraka juga falyattaqiyanna ahadukum nara walau bisyiqqi tamratin fa illam yajid fa bi kalimatin tayyibatin maka kata nabi jagalah diri kamu daripada masuk neraka walaupun kamu bersedekah separuh kurma saja kalau kamu tidak mampu juga bercakaplah dengan percakapan yang baik-baik hadis riwayat Imam Al-Bukhari sebab itu bersedekah ini bayangkanlah. Bersedekah setengah tamar saja boleh menyebabkan kita ini insya Allah dijauhkan daripada neraka. Bayangkanlah kalau kita bersedekah lebih banyak daripada itu. Sudah pasti banyak lagi kelebihan yang Allah Ta'ala berikan. Mungkin ini zaman susah ramai orang kata tak dapatlah ustaz saya nak bersedekah banyak-banyak. Sebab maklum sajalah duit pun tak berapa nak ada. Maka kata Nabi, kalau tak mampu duit tak ada bercakaplah dengan percakapan yang baik-baik komenlah dengan komen yang baik-baik doakan kebaikan orang ini ini yang agama ajarkan bahkan dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengisahkan satu kisah yang sangat menakjubkan iaitu baginda pernah mengkhabarkan bagaimana ada seorang wanita penzina yang diselamatkan oleh Allah daripada azab api neraka dengan sebab dia memberi minum seekor anjing yang sedang kehausan. Lalu bagaimana Saudara? Kalau perbuatan kita membantu haiwan saja dibalaskan dengan kebaikan, lalu bagaimanakah bantuan dan kebaikan yang kita berikan untuk manusia? khususnya kepada muslim lagi sudah pastilah lebih banyak lagi kelebihan yang Allah akan berikan kepada kita. Baik, seterusnya apa lagi berdasarkan hadis. Dalam hadis disebutkan bahawa antara orang yang akan diselamatkan daripada neraka adalah orang yang mana matanya menangis kerana takut kepada Allah ataupun mata yang berjaga di jalan Allah dan mata yang tunduk daripada apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis daripada Abdullah bin Abbas disebutkan, Ainani la tamassuhun naru, 'ainun bakat min khasyatillah. Khasyatillah wa 'ainun batat tahrusu fi sabilillah. Ada dua mata kata Nabi yang tidak akan disentuh oleh api neraka yaitu mata yang menangis takut kepada Allah dan mata yang terbuka di malam hari yaitu dia qiyamul lail dan yang ketiga mata yang berjaga-jaga dalam jihad fi sabilillah hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Dalam satu hadis yang lain Nabi menyebutkan salasatun la tara a'yunuhum an-nar al-qiyamah. Ainun bakat min khasyatillah wa ainun harasat fi sabilillah wa ainun ghaddat an maharimillah ada tiga mata yang tidak akan melihat pun neraka pada hari kiamat. Jangankan masuk melihat neraka pun tidak. Pertama, mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Kedua, mata yang berjaga-jaga dalam jihad. fi Fisabilillah. Dan yang ketiga, mata yang menundukkan daripada apa yang Allah haramkan ha, sebab itu bila tiga keadaan ini kita gunakan mata kita gunakan untuk menangis kerana takut kepada Allah gunakan untuk berjaga-jaga dalam jihad misalnya anggota atau pasukan keselamatan kita yang sedang menjaga perbatasan negara kita sekarang pantai-pantai sepadan-sepadan kita daripada pencerobohan warga asing ops benteng dan bagai-bagai lagi jagalah elok-elok sampai malam kita buka mata berjaga ini mata tak akan tengok api neraka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga mata yang tunduk daripada nengok benda-benda yang tak dibenarkan oleh Allah jadi ini semua tak akan masuk dalam neraka Kemudian disebutkan lagi yang ke-12 orang yang akan diselamatkan daripada azab api neraka adalah orang yang berjihad fi sabilillah orang yang berjihad fi sabilillah Dalam satu hadis daripada Abdul Rahman bin Jabir bin Amr Al-Ansari radhiyallahu anhum ajma'in Nabi pernah menyebut manir barrat qadamahu fi sabilillah Haramahullahu ala nari Orang yang kedua-dua kakinya dipenuhi dengan debu kerana berjihad di jalan Allah, Allah akan haramkan kepadanya neraka. Ini hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Jadi jihad fi sabilillah. Yang ke-13, Nabi mengajarkan dalam satu hadis, orang yang diselamatkan daripada neraka adalah ini untung kepada tuan-tuan puan-puan ni soal keluarga iaitu orang yang bersabar dalam menjaga amanah-amanah Allah iaitu lah anak-anak dan khusus disebutkan dalam hadis anak-anak yang dimaksudkan adalah anak-anak perempuan khususnya dalam hal kita mendidik dan memberi nafkah kepada mereka. Ada satu hadis daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu disebutkan, "Mankana lahu thalatu banatin fasabara alayhinna wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna min jiddatihi kunnalahu hijaban min nari yawmul qiyamah." Barang siapa yang memiliki tiga orang anak perempuan Kemudian dia bersabar dengan kerenah anak-anak perempuannya. Kemudian dia sentiasa memberikan makan yang baik-baik dan juga minuman yang baik-baik dan mereka memberi, dia memberi kepada anak-anaknya pakaian-pakaian untuk menjaga mereka daripada usahanya sendiri. Artinya bukan dia curi semua sumber itu. Sesungguhnya semua perbuatan itu kata Nabi akan menghalang dia daripada masuk neraka pada hari kiamat. Hadis riwayat Ibnu Majah. Ada satu riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha disebutkan Dakhalat imra'atun ma'ahabnatani laha tas'alu falam tajid indi syai'an Ghairat tamratin fa'ataituha iyaha faqasamatha bainabnataiha walam ta'kul minha thumma qamat fa kharajat fa صلى الله عليه sallallahu alaihi wasallam alaina fa akhbart uh, fa akhbartuhum fa qala man ibtuliya min hadhihi al banati kata Aisyah ada seorang perempuan dengan dua orang anaknya uh, anaknya anak perempuan juga masuk ke dalam rumah nabi nak meminta-minta tetapi dia tidak dia tidak mendapatkan di sisuku selain sebutir kurma jadi kata aisyah ada sebutir kurma saja ku berikan kurma itu kepadanya dan dia telah membelah sebiji kurma untuk kedua-dua putrinya dan dia sendiri tidak makan kurma itu kemudian pergilah wanita itu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam balik Aisyah pun berceritalah kepada Nabi peristiwa itu. Makcik ni datang dengan anak perempuan dia. Dia minta makan. Saya tak tahu nak bagi apa. Kecuali ada kurma saja sebiji. Dia ambil, dia potong dua, dia bagi ke anak dia. Dia sendiri tidak makan, Ya Rasulullah. Maka berkah jawab Nabi. Mani betulia min hadhil banati bisya'in kunnalahu sitran minan min minan nar. Siapa-siapa diuji dengan anak-anak perempuan Sesungguhnya anak-anak perempuan akan menjadi pelindung Daripada api neraka hadis Riwayat Imam Bukhari Sebab itu kepada tuan-tuan perempuan Yang ada anak-anak perempuan bersyukur Jaga elok-elok Layani kerenah mereka Beri pendidikan yang terbaik Pastikan anak menjadi Wanita salihah supaya kita boleh membekalkan kepada masyarakat calon-calon wanita salihah bagi melahirkan pula generasi salihah yang lain. Berapa besar pahalanya? Sebab itu berbanggalah kalau memiliki ramai anak-anak perempuan. Sebab itu merujuk kepada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri majoriti anak-anaknya adalah perempuan. Anak Nabi yang sulung namanya Zainab, anak Nabi yang kedua nama Al-Qasim, yang ketiga nama Ruqayyah, Anak yang keempat namanya Ummu Kalsum. Anak yang kelima nama Fatimah Zahra. Anak yang keenam barulah laki-laki semula iaitu Abdullah yang meninggal kecil juga. Dan anak Nabi yang bonsu namanya Ibrahim. Artinya kalau memiliki anak perempuan yang ramai, ini peluang untuk masuk surga dan jauh daripada azab neraka. Jangan malu teruskan mendidik anak-anak kita. Sebenarnya banyak lagi nak diterangkan tapi masa kita tak begitu mengizinkan. Sebagai kesimpulan dalam kita nak membahaskan pada kesempatan hari ini berkenaan tentang amalan-amalan yang boleh menjauhkan kita menjadi perisai kepada kita daripada azab api neraka adalah kita jadilah orang-orang yang baik. Bukan sekadar baik dengan Allah, semayam bagus dan macam-macam lagi, zikir sampai hangit tasbih ni. Kehidupannya di masjid tak adalah lain dah. Bagus. Tetapi kalau yang kita bincangkan tadi, majoriti ataupun ramai di kalangan mereka bukanlah di kalangan ahli ibadah yang ibadah khusus dengan Allah tetapi banyaknya buat baik kepada orang buat baik pada ibu bapa buat baik pada anak-anak perempuan buat baik kepada orang susah banyak bersedekah buat baik kepada diri sendiri jadi orang yang budiman jadi orang yang berakhlak maka inilah amalan-amalan yang boleh menjauhkan kita jari pada neraka. Jangan hanya menjaga hubungan kita dengan Allah semayang bago, pergi ke Mekah tiap-tiap bulan. Tetapi dengan jiran, dengan ibu bapa, dengan anak-anak itu langsung tidak dihiraukan. Jadi tidak ada keseimbangan. Banyak nak diterangkan tapi masa kita tak mengizinkan. Sekadar itu bicara kita minda imam besar pada kesempatan kali ini. Sekali lagi kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Pusat Kutipan Zakat. Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang yang sudi membawakan program kita pada hari ini. Sekadar itu, sebelum pisah mari kita menadahkan tangan berdoa, moga majlis kita diberkati oleh Ilahi. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin ala mursalin wa ala alihi wa ajmain. اللهم ارزق بلدنا بهن دار خاصة وسائر البلاد المسلمين عامة السخاء والنماء والرخاء وفضها بحبك من كل مكروه يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام ونعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا كافي يا شافي وفي حمين يا وفي يا حميد يا مجيد ارفع عنا كل التعب الشديد واكفنا من الحد والحديد والمرض الشديد واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا تحصنا بزل عزتي واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اللهم اشرف عن ولاية بحان دار المأمور وماليزيا وسائر البلاد المسلمين هذا الوباء وكنا شَرِدًا ونجنا من جميع انواع البلاء بلطفك يا لطيف انك على كل شيء قدير Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.